sepanjang setahun Perikatan Nasional berusaha untuk menggulingkan kerajaan, berusaha untuk memujuk ahli-ahli parlimen yang lain termasuk Sabah dan Sarawak untuk tukar kerajaan. Setelah setahun berlalu sehinggalah pada akhir bulan November, 28 November, saya sekali lagi berjumpa dengan Yang Berhormat Larut pada 27 November, saya menyatakan saya tak puas hati kerana usaha-usaha untuk menjatuhkan kerajaan ini menyebabkan ahli-ahli parlimen pembangkang tidak mendapat peruntukan dan juga tidak dapat membela kawasan-kawasan yang mereka wakili. Ya, apa guna jadi ahli parlimen? Hanya mementingkan parti tetapi tidak mementingkan rakyat pengundi yang memilih kita. Dalam setiap kali pilihan raya, bukan semua pengundi pilih parti. Tapi ada pengundi yang memilih kerana ketokohan dan kebaikan dan juga khidmat yang diberikan oleh ahli parlimen berkenaan. Ini menyebabkan sepanjang setahun usaha-usaha untuk menggulingkan kerajaan, meraih sokongan daripada parti-parti lain tidak berjaya. Malahan dua daripada ahli parlimen pembangkang telah pun menyatakan sokongan kepada Yang Amat Berhormat PFX. Jadi saya mengambil keputusan bahawa saya kata tidak ada pilihan lagi. Demi untuk membangunkan negara supaya rakyat dapat bersatu padu duduk dalam sebuah negara dalam tempoh 4 tahun lagi, apa perlu kita berpolitik hanya mengata dan juga tomahan-tomahan dalam parlimen tanpa ada solusi yang baik. Jadi pada 28 hari bulan November, saya mengumumkan secara terbuka saya menyokong PMX dan Kerajaan Madani, dan saya nampak keikhlasan PMX untuk membangunkan negara.